Okay. Alright. Jadi masa bagi kita tengok perempuan tadi, macam mana bapa? Macam siap apa? Bayangkan kalau kita kat sini 3-4 pagi, bapa duduk kat sini bawah pokok, macam mana kan? Jadi bapa boleh tak? Bapa beri satu sepatah dua kata. Semua nak tanya kat sini, macam mana yang membuatkan suara bapa power, sedap? Cuba terangkan sikit. Terima kasih. Sebenarnya Ben, gua kadang-kadang jalan dengan jalan sini, jumpalah ayam macam tu lah tu. Saja gurau je. Dia ajak dia makan. Dia payung. Itu yang buat suara yang Ben, Ben. Tepuk Ben! Rantai boleh lah, rantai. Oh, metal lah pula.